Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Saya dan rombongan Yayasan Basmi Kemiskinan berada di Pusat Pertanian Ulu Selangor, Kalompang. Dan kita mengucapkan tahniah kepada Kementerian Pertanian kerana telah menswastakan, membuat penyewaan untuk mereka yang mempunyai kemahiran. Kami dapat melihat tanaman MD2 yang merupakan sumber kekayaan baru, SKB. Sumber kekayaan baru negara ialah nenas MD2, durian Musang King dan kelapa muda. Jadi bidang ini saya surprise lah, kerana bila saya datang sini saya ingat dia membuat 3 ekar, 4 ekar. Rupanya dia saja yang dipanggil Nirmal ni, dia sahaja mengusahakan ladang nenas ni 25 ekar. Tuan-tuan tahu, kita kena tahu 25 ekar ni diusahakan oleh kaki tangannya 5 orang aja. Dengan semua kerja-kerja yang dijadualkannya, dan pada musim-musim memetik dia membawa kawan-kawan daripada pusat-pusat tanaman mereka yang lain. Dia sendiri katanya ada 78 ekar di seluruh negara. Dan katanya nenas di 78 ekar yang dia tanam itu tidak dapat memenuhi keperluan lokal saja, Malaysia. Jadi saya fikir anak-anak muda kan, eloklah kita berfikir daripada kita hanya menikmati makan buah ni, tetapi kita juga menikmati hasil daripada jualan buah ni. Dan dalam bila harvest saja kita akan mendapat keuntungan yang besar. Jadi kepada kawan-kawan di seluruh negara yang kenal, boleh datang ke sini untuk melihat, menikmati dan membeli buah ini di ladang dengan harga yang istimewa di ladang. Jadi terima kasih kepada Nirmal yang sudi memberi taklimat kepada kami untuk membuktikan bahawa sumber kekayaan baru ini benar, bukan semata-mata angan-angan kosong. Silakan datang melawat sini.